permintaan dalam bidang IT sangatlah tinggi, cukuplah tinggi. Tetapi persoalannya sekarang ni, kenapa sampai 800 lebih job interview yang saya kena pergi, kena apply untuk dapatkan kerja yang saya betul-betul nak? Sebelum tu saya nak kenalkan diri saya dahulu. Saya Rasis Razali dan saya ingin ceritakan dan kongsikan kisah saya pada anda berkenaan bagaimana saya terpaksa apply lebih daripada 800 job application untuk berada dalam bidang yang saya pelajari. Saya adalah graduan daripada Universiti Teknologi Malaysia atau UTM. Saya mengambil ijazah sarjana muda dalam software engineering, yang mana merupakan salah satu bidang yang agak popular pada ketika ini kerana era teknologi 4.0, Industry Revolution 4.0 yang sedang berlaku sekarang ni, yang mana permintaan dalam bidang IT sangatlah tinggi, cukuplah tinggi. Tetapi persoalannya sekarang ni, kenapa sampai 800 lebih job interview yang saya kena pergi, kena apply untuk dapatkan kerja yang saya betul-betul nak? First job saya selepas saya habis degree, saya kerja dekat COE sebagai cashier. Itu first job saya. Di kawasan Terengganu, di Kumaman tu, bahagian IT, bidang IT sebenarnya agak rare. Kita lebih kepada petroleum. Jadi, saya ada dua pilihan masa tu. Di mana pilihan pertama, saya boleh cuba cari kerja lain dan menetap dekat situ. Sebab saya faham, kita dah lama berkelana jauh dekat luar sana kan. Aku nak balik kampung, aku nak kerja dekat kampung, aku nak jumpa mak bapak aku nak tengok dia orang hari-hari. Kau boleh kerja duduk dekat rumah dengan dia, bagilah setahun dua boleh berbakti, mungkin tolong basuh pinggan, kemas rumah ke sambil-sambil kerja dekat situ. Kalau boleh, ada orang nak macam tu. Dan saya pun berkongsi benda yang sama, feeling yang sama untuk tu. Tapi malangnya, pekerjaan saya, bidang yang saya pelajari tak mengizinkan untuk tu. Dan saya beralih kepada pilihan yang kedua, yang mana saya terpaksa pergi merantau sekali lagi dengan berbekalkan seberapa banyak kewangan simpanan yang saya ada masa tu. Jadi saya pun pergilah dekat KL. Dan masa tu saya tahu, saya dapat lihat, KL dalam bidang IT peluang kerja memang sangat banyak. Dan dari situlah bermulanya journey saya, perjalanan saya apply kerja untuk dapatkan setiap satu tu. You gonna have to be in the right time, right place with the right skill set. Dan itu moto yang saya pegang waktu tu, untuk saya dapatkan pekerjaan yang saya betul-betul layak atau saya betul-betul dapat handle kerja tu. Masa saya sampai KL, saya tak terus kerja dalam bidang IT. Saya kerja sebagai promoter dulu. Saya pernah kerja dekat dalam telemarketer, jual insurans. Saya juga pernah kerja dekat kedai urut sebagai promoter app dekat situ. Kerja-kerja bantu sebagai untuk orang bahagian yang boleh kita katakan sebagai, bukan sebagai orang yang urut sebenarnya, tapi sebagai orang yang menyediakan persiapan untuk mengurut tu. Dalam masa tu juga, saya biasakan diri dengan satu pekerjaan yang dipanggil sebagai freelancer, yang mana saya tawarkan servis saya, khidmat saya kepada orang luar atau klien-klien mana yang mungkin dalam startup atau bisnes-bisnes kecilan, SME di luar sana yang perlukan khidmat saya. Sebab saya boleh dalam banyak-banyak programming language, saya lagi mahir dalam web based punya programming. Rupa-rupanya itu adalah aset untuk portfolio saya. Masa tu saya dah tahu portfolio kita kena ada. Jadi saya ambil portfolio daripada zaman saya belajar dulu. Kita letak macam ni apa semua. Tapi benda yang kita belajar dekat universiti dengan benda yang kita belajar dari experience dengan klien tu sendiri, dengan orang tu sendiri, yang mana memang skill kita tu memang diguna pakai. Kita dapat lihat betapa bezanya itu. Dan daripada situ, bila saya pergi jumpa dengan interviewer macam kagum. Awak ada pernah buat sampai macam ni? Awak boleh buat sampai tahap macam ni? Saya dah apply lebih kurang dalam 600 job. 600 job, tak semuanya interview. Ada yang cancel, reject direct. Ada yang panggil interview, ada yang just call atau just phone call saja, atau mungkin just video call interview, atau mungkin just sekadar dia tengok je resume dan tanya beberapa soalan dan mungkin cancel lepas tu. Dan Alhamdulillah, selepas 2 bulan setengah, untuk kali pertamanya saya dapat kerja yang betul-betul saya nak. Bukan satu, tapi 2 kerja yang saya dapat. Itu adalah secara rasminya saya bekerja dalam bidang IT. Dan Alhamdulillah, sepanjang saya bekerja dekat situ, banyak ilmu yang saya dapat dan banyak juga ilmu yang telah saya pelajari, skill yang saya ada, saya boleh contribute dekat company itu. Dan selepas tahun, kontrak saya tamat dan masa tu COVID dah melanda. Dan disebabkan tak dapat renew kontrak kat situ, saya dapat peluang untuk pergi ke company lain. Dan dengan skill yang saya ada, saya dapat improvise dan senang nak dapatkan interview dekat company lain pun. Masa tu kita dah yakin, kita dah tahu, dah ada pengalaman. Walaupun baru kerja setahun dalam bidang IT, tapi pengalaman dah ada, skill dah ada, apa yang kita nak tu dah ada. Saya tahu, saya yakin boleh buat dan saya pergi. Alhamdulillah, saya dapat juga lagi.
dapat pergi. Dan masa tu kita dah tahu, kita dah yakin dengan apa yang kita ada. Dan Alhamdulillah, setelah bekerja dengan beberapa company, akhirnya saya dapat satu pekerjaan yang saya boleh katakan sebagai nice kena dengan bidang saya, di mana sekarang saya bekerja sebagai QA engineer di Settle Ventures Sendirian Berhad. Di mana saya telah memulakan pekerjaan saya dalam 2 bulan yang lepas. Memang banyaklah kesusahan payah daripada satu kerja ke pekerjaan lain, tapi daripada setiap satu struggle yang kita alami tu, kita akan rasai dia punya nikmat selepas tu. Mana pengalaman yang kita ada tu mematangkan kita, mendewasakan kita dan juga menjadikan kita seorang yang berilmu dan boleh berkongsi ilmu itu dengan orang lain. Mana disebabkan saya bekerja sebagai cashier dan bahagian sekarang yang saya in charge ni adalah related dengan cashier tu, saya boleh kongsikan ilmu saya walaupun ia tak ada kena-mengena dengan IT. Itu satu benda yang bagus. Dan saya percaya anda juga dekat luar sana boleh buat benda yang sama. Sekian, terima kasih. Bye bye. Assalamualaikum.